Pemuda gerakan menuntut jawapan timbalan presidennya Oh Tong Kyong berhubung kenyataan parti itu tidak teragak-agak keluar Perikatan Nasional susulan pendirian sekutunya berkait dana sekolah China. Setiausaha Agung Pemuda Gerakan Andy Tan berkata kenyataan Oh amat serius dan menjejaskan hubungan antara parti komponen PN. Pada 28 Julai lalu, selain memberi amaran keluar PN, Oh turut berkata gerakan kekal teguh menyokong dan mempertahankan usaha sekolah China mengumpul dana walaupun terdapat ancaman tidak munasabah daripada sekutunya dalam gabungan itu. Menyusuli kenyataan itu, Naib Presiden PAS Muhammad Ahmad Abdullah berkata pihaknya tiada halangan jika gerakan ambil keputusan keluar PN kerana setiap parti ada hak dan pendirian. Mengulas lanjut, Andy turut mempersoalkan adakah kenyataan itu pendirian parti memandangkan Oh adalah timbalan presiden dan dilihat mempunyai kepentingan. Namun katanya di pihak parti tidak pernah memberi sebarang isyarat mengenai perkara itu. Haili Izzati, Berita FMT.